Itu untuk cuba itu off. Off. Tekan lama-lama dia off. Okey. Okey, tengah parking, orang langgar bila ada gegarannya. Tekan automatic hidup. Oh, kuat tu. Saya letak low je bang. Low maksudnya dia kena hantarkan yang kuat. Kalau tak high, takut abang langgar bump, dia lock video dia terus. Cepat penuh lah. Jadi saya letak low je. Hantarkan yang kuat lah. Dia punya gravity sensing tu. Yang kuat. So kalau masa dalam kita bawa biasa pun, kalau accident, kalau berlaku gegaran, dia akan lock. Dia akan lock video tu. Dia auto lah. Auto lock. Okay. Ni fungsi-fungsi apa ni yang tepi-tepi tu petang tu nak tengok balik video tadi tu. Yang macam mana nak tak lagi? Okay. Atas sekali ni okey untuk sekali. Select lah. Saya select untuk okey. Bawah ni untuk memory. Ada huruf M tu, memory tekan 2 kali. 1, 2 video tadi tu. Dia boleh play lah, tekan okey, nak tekan ni tekan. Play belah belah sini. Ni atas okey. Atas tu. Okey. M ni lah untuk memory, nak tengok video sebelum ni. Button ketiga ni untuk lock video manual. Secara manual lah. Okey. Video ni bila dia tengah record tekan je ni, dia akan keluar lock video ni, dia akan lock lah. Tekan balik dia unlock. Okey. Lepas tu yang bawah ni pula sekali untuk power off dan juga sleep. Sleep tekan sekali, dia sleep. Kalau tekan lama-lama dia off.